saya harap semoga peringkat negeri pula akan kita adakan pada 16, 17 dan 18 Februari. Tiga hari. Oleh kerana kita bukan buat kalah mati, kita nak beri peluang pada ke-36 dun ini mereka datang dan mereka enjoy dengan sukan mereka pada tiga hari tersebut. Dan insyaAllah kita akan lihat, setakat ini kita telah bersetuju 16 hari bulan jam 4 petang perasmian oleh Yang Maha Muhammad Tirsa. Bagi saya, Suknes yang dianjurkan pada tahun ini akan melibatkan 4 sukan utama kita, dan saya harap bahawa ini permulaan dan selepas ini mungkin ya, kita boleh anjurkan lagi banyak kejohanan ataupun acara sukan yang lain. InsyaAllah dia bergantung kepada kewangan, bergantung kepada persediaan kita insyaAllah. Saya difahamkan 2,000 peserta dan petugas yang terlibat sepanjang kejohanan ini menjadikan Suknes pada kali ini yang terbesar pernah diadakan. Oleh yang demikian, bagi membantu melancarkan penganjuran ini, Kerajaan Negeri bersetuju melancarkan sejumlah 360,000 daripada jumlah tersebut setiap kawasan dun untuk menerima peruntukan 10,000. InsyaAllah peruntukan ini memang tak cukup, saya tahu, saya kira memang tak cukup. Mula-mula nak bagi 3,000, macam mana nak bagi hadiah? Tempat pertama itu boleh sepak selesai lah. Pertama, kedua, ketiga kalau 3,000, acara lain tak cukup dah. Kan? Jadi 10,000 tu saya rasa untuk hadiah selesai, jadi gunakanlah duit peruntukan dun sikit. Jadi saya rasa dia dapat dianjurkan dengan lebih baik dan teratur insyaAllah.